Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Pegawai Ngakoming calon PhD KKB. Setiausaha akhbar kepada Menteri Perumahan, Ngakoming dikatakan akan dinamakan sebagai calon DAP untuk pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru. Menurut sumber, Pakatan Harapan PH, nama Pang Sok Tau akan diumumkan dalam secara rasmi di Pusat Khidmat Wakil Rakyat mereka di Taman Gamelan KKB malam ini. Saya dengar calon ini pegawai Ngakoming, katanya. Keputusan itu dikatakan dibuat minggu lalu. Wanita 31 tahun dari Ampang, Selangor itu pernah bertugas penyampai berita untuk Ubah TV saluran video milik DAP. Malaysia kini sudah menghubungi Pang dan sedang menunggu maklum balasnya. Semalam, pengarah pilihan raya kecil Pakatan Harapan Eng Zihan berkata 10 nama berpotensi disenarai pendek dan dimuktamadkan dalam mesyuarat kepimpinan tertingginya malam tadi. Katanya 10 nama disenarai pendek meliputi kaum Melayu, Cina dan India. Nama-nama lain dispekulasi sebelum ini termasuk Mandip Singh, setiausaha politik kepada Menteri Digital Gobind Singh, Ahli Majlis Perbandaran Hulu Selangor, Saripah Bakar dan Ahli Majlis Perbandaran Selayang MPS Alice Chu Fong Tai. PRK Dun Kuala Kubu Baru diadakan berikutan kematian Lee Ki Hiong 58 pada 21 Mac lepas akibat bara. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan 11 Mei sebagai hari pengundian dan Sabtu ini sebagai hari penamaan calon. PRK KKB adalah PRK ke-7 selepas PRU15, selepas Parlimen Kuala Terengganu Ogos, Parlimen Pulai dan Dun Simpang Jeram September, Dun Pelangai Oktober, Dun Jepak November dan Parlimen Kemaman Disember. Seramai 40,000 pengundi layak mengundi pada PRK ini. Daripada jumlah itu, seramai 39,000 orang adalah pengundi biasa, 238 orang tentera dan pasangan, 625 orang polis dan seorang pengundi tidak hadir luar negara. KKB ialah kerusi campuran dengan pecahan pengundi Melayu sebanyak 46%, Cina 30% dan India 18% dan lain-lain 6% yang memberikan kelebihan kepada PH.